Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ni tengah tunggu Permaisuri Agong, tak sampai-sampai nak teman dia pergi ambil kereta. Okay, sementara saya menunggu Permaisuri Agong, iaitu bonda saya tercinta, saya nak menjawab lah sebab ada ramai yang bertanya. Ini soalan glamour lah. Kalau mereka masuk kelas saya, klinik saya, mereka katanya, "Doktor, berapa tahun literature? Berapa kena 10 tahun ke bawah ke? 10 tahun lebih ke? Kurang 2 tahun ke?" So itu soalan yang mereka tanya, reference atau citation yang kita boleh letakkan dalam thesis. Okay, so basically secara mudahnya lah, across the thesis, amalan biasanya adalah kita akan menggunakan literature yang kurang daripada 10 tahun across the thesis. Okay, kurang daripada 10 tahun, tetapi boleh ada classical literature. Contoh, ada setengah-setengah knowledge, dia ada root knowledge dia yang asal, macam yang prinsipal yang asal. Contoh, teori Maslow dah lama, so kita boleh gunakan knowledge tu, kita boleh guna literature tu walaupun dia dah lebih 10 tahun. Tapi walaupun classical literature, kena juga cerita evolusi literature yang baru sebagai menunjukkan yang current. Okay, itu across the literature. So boleh ada classical literature, tapi kena tunjuk juga literature yang baru. Dan across thesis itself, biasanya amalannya tak lebih daripada 10 tahun. Tapi untuk problem statement pula, Untuk problem statement bagi menyatakan gap, literature yang terbaru sama ada kurang daripada 5 tahun ataupun sebaiknya kurang daripada 3 tahun, khas untuk literature semasa kita menulis problem statement. Sebab kita nak kita nyatakan masalah terkini saja, yang terkini, bukan yang dah ada orang buat. So to ensure ourselves not to do something that yang dah lama, old school, yang mungkin dah ada orang buat. So kita kena buat literature menggunakan citation untuk dalam problem statement section sebaiknya kurang daripada 5 tahun atau kurang daripada 3 tahun untuk problem statement section ataupun research problem punya section dalam thesis. Selain daripada tu, 10 tahun dan ke bawah plus classical literature boleh, tapi kena letak juga evolusi literature yang terbaru. Nak tahu lebih, kena masuk kelas mudahnya mencari gap dan literature review saya pada 18 Ogos ini. Sebelum cuti raya haji, mai datang klinik saya dulu, no? Okay, alright. Permaisuri dah sampai, so saya kenalah menjunjung kasih. Okay, bye. Assalamualaikum.